Okay, so at least you so you all nanti senang, so you all nak dengar balik. Dan lepas tu, hi Dr. Kelly, bas kau sekarang eh, dekat Facebook. Wow, wow, I'm so proud. I ingat pun nak, nak masuk, atau saya tak dapat masuk TV. Kalau masuk TV, mesti meletup juga macam Kelly, kan? Okay, itulah music video keliru. Wah, sedih ya video, video music video ni. I feel yes. So touch. Kena doktor-doktor. Touch tak video klip ni? Touch kan? Okay. Tak bawa masa lagi. Okay, we don't want to banyak. Okay, I nak tanya soalan sebelum media kita lepas kepada media. Nak tanya pada Lil J. Okay, cerita sedikit bagaimana cecetusnya sehingga keliru ni, Lil J. Keliru, lagu Keliru ni actually is about my dad and how mak saya dia membesarkan tiga anak, which being a single parent. And this lagu ni is like a dedication to all the people yang went through the same thing that I went through lah. Bila first kita sebelum buat lagu ni, time tu Lil J tengah going through a very down time. Lil J tengah depressed, tengah fikir banyak sebab commitment and family problems and all that. And this Ara was the one yang motivated Lil J and you know, call me and keep checking on me if I'm okay and everything. Dia nak bagi I semangat and to like, you know, start making music again. So she called me on the live on Instagram to check on me if everything okay. And that's where Malik saw dia tengok live tu. And he said, Lil J, don't worry. You know, we have a song for you. Keep your head up and come to the studio if you want to record. And that's how I pergi studio with Ara and kita buat lagu ni. Okay, Ara, macam mana Ara boleh terlibat sehingga keliru? And macam mana Ara boleh nampak what happened to our friend Lil J? Okay, sebab saya pun tak tahu sebenarnya. Saya tahu macam tengok from Instagram kan, what happened. Macam mana Ara boleh tahu pasal Lil J ni? Alright, actually Ara nampak dia punya post. I mean dia blackout dia punya Instagram, and then dia punya post very macam Ara nampak dia tengah down tau sebenarnya. So Ara text, dia tak reply, Ara pun semua. So Ara just update story macam what happened to you and all. So Ara ajak dia live sekali dengan Ara sebab Ara nak, sebab Ara dah post benda tu. So ramai juga yang concern dengan Lil J, and then orang tanya what happened to Lil J. So Ara tak boleh nak explain benda tu. So biar dia explain sendiri dekat live, sebab Ara tahu dia memang ada family problem, cuma Ara tak tahu lebih detail. And di situlah after kita orang live tu lah kita orang dapat maksudnya Karma Studio approach kita orang untuk lagu Keliru ni. So memang very Ara rasa macam unexpected lah, sebab kita tak sangka kita dapat lagu daripada Malaysia General yang memang semestinya susah sebenarnya nak dapatkan lagu daripada orang. Tapi lagu ni pun memang mengisahkan tentang kehidupan Lil J lah sebenarnya. Okay, Lil J, sorry tanya, adakah you down ni sebab daripada PKP, you know, daripada 2 tahun kita, yeah. And then sebab yelah, you all pun rezeki datang pada show, get the money, you know. So adakah you down, mana you campur sekali lah about okay, about the okay, of course financial, you know, segi wang, segi tak nak show, and then dengan see your mom, you know. Yeah, adakah itu sebab you jadi macam okay, that's good guy? Actually, like the main reason I was like that is because about a lot of stress and also PKP. I nak buat a lot of things and I tak dapat buat. And I'm getting older by the year. I'm 22 and I feel like, you know, commitment saya pun dah makin tinggi. And all this was like a bit pressure on me lah. I see. Macam Ara pula kan? Mm-hmm. Okay, alhamdulillah kita dah lepas PKP, sekarang dah boleh, dah start. Untuk example, show pun dah start datang, orang dah tanya, you know. So Ara masa zaman lepas PKP ni, Ara pun ada down juga ke macam tu? Yelah, segi you pun menyaga. Betul. Sebab, yeah, because kita ni, okay, kita ni sebab you all ni kan ada benda
nak bayar, macam you have a bill to bayar, you know, you have to bayar untuk kedai, yeah. You have to pay and all punya sewa, everything. You ada tak macam tu juga? Honestly, memang I think everyone akan rasa down sebab PKP kita stuck dengan kerja. Ada yang work from home. Macam Ara sendiri memang tak boleh nak buat show kat luar apa semua. So, kita show semua daripada rumah. Dan alhamdulillah, Ara masih ada lagi kedai makan Ara and Ara still boleh survive lagi. So, kita punya down tu macam taklah terlampau down sebab kita nak kena fikir komitmen ke apa. So far memang komitmen Ara alhamdulillah masih jalan lagi. Maksudnya ada income sendiri lagi. So Ara tak rasa macam beban lagi lah untuk Ara hadapi Ara punya kehidupan dalam pandemik ni. Okay. Sorry, saya tanya Ara ya. Lil J first. Ara, okay. Sekarang ni, Ara baru keluar single. Ara solo. Okay. Tak sampai pun 2-3 bulan. Tiba-tiba, betul. Ara keluar single pula bersama Lil J main lagu bersama dengan Ara. So, how you macam nak jalankan segi segi promotion, segi tour. Macam mana tu Ara nak buat? Sebab lupa lah, bukan? Ya, yeah, betul. Dia macam mana, dia kena sama lah, kena balance lah sebenarnya. Ara still promote Tetap Aku Cinta dan Ara still promote Keliru. So, dua-dua promo ni Ara akan maintain, balance kan dia. So, tak adalah Ara bias pergi Keliru ke, pergi Tak Kucing Kata Tak. Sebab Ara pun, bila dapat tahu lagu ni daripada Malik sendiri, Ara memang sangat-sangat, takkan Ara nak tolak. Sebab lagu Malik adalah lagu yang susah untuk kita dapat, kita dengar semua. So, Ara rasa macam tak apalah kita balancekan Tak Kucinta dengan Keliru ni bagi dia sama-sama naik dan sama-sama pergi lagi jauh. I see. So, Lil J, you are rapper. Yeah. Alright. So, I saw your luck is now tengah shine about this song. Right? Yeah, you dah banyak on rapper. Because Abang Jay memang jaga rapper. You know, kan? Banyak jaga rapper. So, ya, kita banyak bersama pasal Lil J, you know, people saw beat by beat. Today, your shine lagu Keliru. So, people dah nampak. Contoh example like, I'm surprised tengok this afternoon you ada interview dengan Ria Singapore. And then fan, you pun ada fan from Singapore, tanya soalan. You know, I'm wow. I cakap, okay. Lil J dah mula start orang mengenali Lil J. So, apa pendapat Lil J? See, goosebump. I'm talking about this thing. So apa pendapat Lil J? Yalah, Lil J dah lama tau berusaha to show your rap, you know. Now people nampak you. Yeah. What you want to say that? I just like I one thing I learn like gotta stay consistent lah and gotta always stay humble and keep doing what you do best. Jangan fikir banyak pasal benda yang tak penting in life and stuff like that. And I just want to say thank you to like everybody yang bagi I opportunity and thank you to, you know, Rocket Fuel and everyone yang support. Thank you to Ara. And it's this journey is like for me it's a blessing lah. I rasa bersyukur sangat to have people like y'all around and you know, there's like banyak sangat lagi nak buat and banyak sangat lagi nak belajar dalam journey ni. Okay, kepada media, okay, salah, maafkan kalau saya sebut. Lagu Malik, the last lagu yang dia buat duet adalah Dayang dengan nyanyi. Tak salah saya lah. So, this is like second duet dia buat lagu untuk Lil J and Ara. Betul tak betul? Kalau tak salah saya. Kan? Hello? Dengar tak? Dengar. Okay. So, itu pendapat saya. Okay. Alright, saya tak nak cakap banyak. Media ada apa-apa nak tanya soalan dengan Lil J and Ara? Silakan. Any question ke apa yang tanya diorang pasal lagu Keliru, about Malik, macam mana mereka bekerja dengan Malik di studio? Any question? Tak ada, saya akan cakap lagi diorang. My daughter. Okay. Abang nak tanya soalan. Dekat dua-dualah.
Itulah macam saya cakap, boleh tak ada orang share sikit macam mana pengalaman bekerja dengan Malik, apa cabarannya masa rakam lagu ni? Pengalaman. Alright. Pengalaman sebenarnya, banyak pengalaman yang Ara dapat sebenarnya sebab for me, sebelum saya datang studio, Ara dah macam takut sebenarnya sebab Ara tak tahu Malik tu orang dia macam mana. And Ara ingat Malik tak ada kat studio untuk recording. Ara ingat macam dia hantar budak-budak dia untuk jaga recording. And then tiba-tiba Ara sampai studio, Ara ternampak Abang Malik dekat studio. So Ara jadi macam starstruck kejap sebab kita dah lama tak nampak dia dekat TV, kat mana-mana. Tiba-tiba kita nampak dia depan mata. Itu adalah satu benda yang paling buat Ara and Ara adalah pilih untuk jumpa Malik sendiri. Dan pengalaman Ara pula dalam studio sangat-sangat smooth. Perjalanan kita sangat-sangat smooth sebab Abang Malik yang sendiri yang ajar Ara macam mana nak buat part ni, part tu, part ni. So benda tu Ara happy lah sebab tak semua orang dapat benda yang sama macam kita orang berdua dapat. Yose? For me, pengalaman ni is like something new because it's like I dari dulu dari kecil rapping and writing, I memang look up to Malik and Joe Flizzo, Too Fat era and all. So it's like a dream come true for me to be to untuk ada dalam studio bersama dengan Mr. General and buat lagu Keliru. And I feel like cabaran dia yang what challenge yang I face is I time nak rap and record tu, the words yang Malik tulis and lyric dia memang is bukan biasa punya. His lyrics are always, dia akan kaji perkataan yang very deep and you know, it's something new that people will listen. And I, when I was schooling, my bahasa wasn't ada dah. Okay dah. Kelly ulang balik sekali. Sayang doktor kepada Ara. Mungkin dia lupa kot. Okay, soalan pada Ara tadi. Ara, bagaimana, adakah Ara membuat reference untuk lagu ini? Okay. Dan kedua, bagaimana Ara menghayati lirik-lirik lagu ni sewaktu rakaman? Okay, Ara sebenarnya memang genre Ara bukanlah rap. Honestly, Ara more to ballad, rock, slow rock. Tapi bila Ara dapat je tahu Ara kena nyanyi lagu ni, and Leje pun macam, okay, jom kita nyanyi lagu daripada Malik. So Ara tak nak tolak lagu tu sebab kita sangat susah untuk dapat lagu daripada Malik. So Ara ambil reference daripada Teman Pengganti, Pejamkan Mata, lagu-lagu yang memang lagu-lagu popular Abang Malik. So Ara tengok dia punya cara menyanyi, and then daripada segi feel tu, Ara rasa lirik yang Ara nyanyi sendiri dah boleh menampakkan kita punya feel, which is kita keliru. Macam mana kita terluka pun, kita still nak orang yang sama. So sebenarnya benda tu sangat-sangat mudah bagi Ara untuk dapatkan feel untuk masuk dalam lagu Keliru sebenarnya. Okay, thank you. Tengok lagi satu, Ara, bila kita tengok video klip tadi kan, nampak tak? Ara rasa tak macam Ara satu tahap progres kematangan daripada segi rupa wajah Ara, dan nampak orang kata grow up macam bunga yang tengah berkembang sekarang ni. Adakah itu orang kata image baru Ara sekarang ni? Alright, actually Ara pun nak berterima kasih banyak untuk team wardrobe dengan team makeup production tu sendiri sebab dia ubah Ara ke arah fashion, you know, fashion yang tengah in. So Ara pun memang sukakan benda tu. Ara pun tengah belajar lagi untuk ke arah lagi better, ke arah fashion yang better. So dapat pula baju dengan makeup yang macam tu, so Ara sukalah sebenarnya. And Ara nak improve diri Ara untuk jadi lagi better, lagi cantik gitu lah tiba. Thank you.
Alright, thank you, Lily. Ada siapa lagi? Soalan Afiq berada metro. Okay, saya nak tanya soalan dekat Ara. Mungkin selepas ni kita akan dengar lagi tak? Macam Ara cakap tadi, Ara lebih ke ballot kan? Tapi adakah selepas ni kita akan dengar lagi Ara berkolaborasi dengan lagu-lagu yang genre macam ni? Ataupun mungkin memang dah ada dalam plan ke atau macam mana? Ara teringin sangat sebenarnya untuk nyanyi lagu-lagu yang di luar genre Ara. Cuma rezeki tu tak ada lagi sebab orang orang nak dengar, sebenarnya orang Malaysia ni nak dengar apa yang kita dah nyanyi dulu, which is Ara kalau ballad, dia orang nak dengar Ara ballad je. Tapi for me, kita kena jadi artis yang versatile, penyanyi yang versatile, and kita kena try semua genre. Walaupun kita tak pandai nak nyanyi pun, kita still kena nyanyi. So that's why Ara macam tak apa, kita try rap dulu, mungkin lepas ni kita pergi ke pop, mungkin kita pergi ke traditional ke, macam tu lah. Tapi ada tak mungkin peminat-peminat Ara ke yang okay, kami nak Ara yang penyanyi ballad, kami nak Ara yang penyanyi lagu-lagu macam ni, ada tak daripada peminat sendiri? Ada sebenarnya, ramai-ramai. Actually Ara keluarkan lagu, tapi nasib baik bila Ara keluarkan lagu keliru, orang tak judge. Maksudnya orang cakap, oh sedap sebenarnya Ara nyanyi genre rap. Tapi bila Ara nyanyi pop, Ara pernah bawa cover lah. Diorang ada cakap macam, oh Ara tak boleh lah nyanyi lagu macam ni, Ara kena nyanyi lagu yang ballad juga, yang broken punya lagu. So Ara macam tak apalah, kita try mana yang kita mampu. Okay, untuk Lil J, macam mungkin you boleh share sikit tak macam mana Lil J ni awal perkenalan dengan Ara? Sebab kalau kita tengok, bila dapat buat live berkongsi mengenai kehidupan peribadi dan sebagainya, mesti dah kenal lama kan? So macam mana you guys kenal each other tu? Me and Ara, kita friends for almost like 5 years now. From the time I first signed dengan Rocket Fuel. Yeah, 5 years. Yeah. And when I first signed to Rocket Fuel, we were label mates lah. And probably I think we were the closest, yang paling rapat among all the other label mates. And, I will always like share my whatever I'm going through daily with Ara, and she will help me out at times. And kita pun pernah, we did a lot of projects sebelum ni. Kita buat project like advertisements and a lot of work together lah. So we've built a healthy relationship in that way. Okay, alright, thank you. Welcome, bro. Thank you. Kalau sedih pun dia takkan tunjuk kat orang. And kalau dia sakit hati ke apa ke, dia takkan tunjuk kat orang. Tapi Ara pelik bila dia black out kat IG dia semua, and then post dia. So Ara macam, kenapa Lil J macam ni? Sebab dia tak pernah macam tu. And then Ara pun sebab Ara pernah pernah rasa lah macam stres disebabkan commitment and all. So Ara ajak dia dah masuk dalam live, Ara try to macam calmkan dia bagi dia happy balik, and then bagi dia bercakap dengan fan-fan semua untuk dia luahkan apa yang dia rasa lah. Ara rasa kalau masalah pasal yelah ni kira dah leceh berapa masalah yang emosi apa benda untuk penyanyi, bila you cerita kongsi benda termusi lagu, akan buatkan orang you harap dapat feedback positif lah. Kita mengharapkan, kita memang mengharapkan komen-komen yang positif sebab kita berkongsi cerita kita kepada orang. So tak semua orang akan buat benda yang sama macam Lil J buat sebenarnya. Tapi bagi Ara, ada orang yang jenis tak kisah untuk ceritakan kisah kehidupan dia, tapi ada orang yang jenis private yang akan sorokkan kisah kehidupan dia. Tapi for me, apa yang Lil J buat, Ara rasa macam membuka mata orang kat luar sana menerusi MV Keliru tu sendiri untuk lebih berhati-hati, masa berjaga-jaga dengan family sendirilah. Bukan berjaga-jaga means tak percaya, dia macam more to kena lepas ni kena macam kena baik-baik dengan family. Tak boleh macam sakit hati mak bapak ke, tak boleh nak sakit hati adik-beradik ke, sebab anything can happen, sebab banyak benda yang boleh merosakkan family sendiri sebenarnya. Okay, Lil J, okay, tak ramai yang berani nak
bercerita pasal family matters, benda terutama yang benda negatif kan. Macam mana you boleh terbuka macam ni? Ambil masa lama tak? I rasa like I'm not alone sebab kalau I boleh lalui something like that, mesti ada banyak sangat and ramai lagi yang lalui that kind of problems. Tapi diorang tak ada siapa-siapa nak you know, nak bagi tahu and nak borak dengan siapa-siapa. So I feel like kalau I just want ni, I buat sebagai a message to everybody that is like me and going through the same problem like me. You need somebody to talk to untuk, you know, make yourself feel better and keep yourself safe lah. So, so sekarang macam mana you punya situation? Dah okay dengan family ke? Macam mana? Well, situation is, there's always going to be problems. Masalah tu ada and rasa keliru tu still got, and like I miss my dad and, you know, problems are always there. Tapi, you know, we need to motivate each other lah. Like Ara keeps motivating me and tell me to keep doing my best. And I want to tell that to somebody else also. Okay, thank you. Thank you. Okay, siapa lagi nak tanya? Thank you. Manju, Is. Yes. Nak tanya, Ara. Uh-huh. Is, Ara. Okay, kita tahu ada buat live IG bersama dengan Lee J yang kongsi masalah apa semua tu kan. Mm-mm. Sampai saya ada baca komen yang ada yang mengatakan ni mesti ada something big nak keluar. Mesti macam lagu ke apa. Dan ada yang buat doa ni sebenarnya adalah gimmick untuk pelatihan baru. Jadi apa yang Ara boleh komen mengenai orang kata tu? Okay, untuk benda ni, apa yang Ara boleh cakap, kita orang memang tak ada gimmick langsung. Memang tak, memang tak terfikir untuk buat gimmick. And then bagi Ara pun takkan kita nak buat gimmick pasal family sendiri. Kita tengah sedih pasal family sendiri, kita nak buat gimmick pasal tu. For me, benda tu macam tak masuk akal untuk kita sendiri. Tak tahulah untuk orang lain masuk akal ke apa. Tapi benda tu bukan gimmick. Memang Lil J sangat, I think dia dah tahap yang sangat-sangat stres. And then dia need someone to talk. So Ara just, tu Ara cakap dengan Lil J, I'm a good listener tapi Ara tak pandai nak bagi nasihat untuk dia. That's why Ara ajak dia pergi buat IG live. And then orang-orang yang masuk live tu yang banyak bagi Lil J support dengan ni. Yeah. Dengan motivate Lil J lah sebenarnya. Okay, macam Lil J ni macam mana pula pandangan dia? Nak cakap, line teruk. Okay guys, can you hear me? Tak dengar. Boleh repeat? Dengar. Check, 1, 2. Check. Yeah. Okay. So, okay. Lil J clear. Okay, so towards that topic, right? I rasa macam, well, if people rusting it's a gimmick, they can think it like that. Because at that point of time, whatever I was going through was very painful. And, you know, I bukan jenis like I will tell anybody because, and that's like I rasa one of the issue nowadays. Mana orang nak bagi tahu when they are down and when they are feeling one kind also they cannot because orang lain akan cakap, alah ni gimmick or, you know, like this guy is just acting and stuff like that. But I think people should be more open and more supportive lah. Okay, thank you, Lil J, Ara. Thank you. Ada siapa tanya soalan? Kiki. Okay. Ya, nak tanya. Hai semua. Hai, Ara. Hello. Soalan. Zach, suara you putus-putus. Sorry Zach, sorry Afiq, suara tadi cakap tu putus-putus, tak dengar. Oh, okay, line Kiki clear? Okay, Ara, susulan soalan cabaran dan pengalaman tadi kan.
first time dengan Malik, betul ya? So, first rakaman dekat studio ni bila? Kedua, Malik ni sedetail mana? Maksudnya, masa rakaman tu mungkin Ara kena rakam beberapa kali ke untuk dapat feels and mood dengan lebih, orang kata lebih sampai penyampaian message tu? Okay, tu dengan Ara. Seterusnya dengan Lil J. Lil J kata penguasaan bahasa. Alright. Okay, lagu ni actually kita ambil masa dalam kita ambil masa dalam 1 week untuk kita settlekan semua benda, termasuklah shooting untuk music video and all. And bila masuk rakaman studio nak nak record suara dengan Malik. Malik of course dia orang, dia adalah orang yang sangat detail, dan lagu dia pun memang sedap. So kita kena jadi detail dengan banyak track yang Ara kena buat. Mungkin dalam satu ayat tu mungkin dalam 7 track Ara kena buat. Tapi dia bukannya orang, dia sangat detail tapi dia tak pressure orang. Maksudnya dia tak pressure Ara untuk buat. So dia jenis macam, okay Ara, kita take 5 sekejap lah, kita rest dulukan suara, lepas tu kita sambung balik. So Ara sangat happy untuk bekerja dengan dia sebab dia sangat-sangat baik. Okay, rakaman studio ni bulan berapa? Bila dirakam Maaf. Baru okay. I think 2 weeks ago. Lil J kata penguasaan bahasa masih lagi dalam proses belajar kan, especially menerusi lagu ni, liriknya orang kata berbunga-bunga lah. Dari segi articulation ada masalah tak Lil J? Ataupun macam ni, bila you cuba nak fahamkan ayat yang baru untuk you, adakah you tengok kamus ataupun what's your approach? Well, now bila kita ada studio session tu, Malik personally told me to read everything, hafal and also like faham apa yang sebelum I rap, I kena faham every word in detail. That's how Malik works lah. So he sat down with me and he actually explained whatever words yang I tak faham. He had a kamus, a thesaurus, and dia explain setiap perkataan and feeling yang lain to every word lah. In that sense, would you consider to have this kind of lyricist after this? 100%. 100%. Okay, thank you. Thanks, Nara. Thank you. Thank you, Kiki. Okay, next apa nak cakap? Ada, sorry. Nak tanya lagi satu pasal berlakon. Pasal September hari tu ada berlakon sikit dalam Mulai Mayang eh? Betul. So, itu ke yang Ara nak start berlakon lagi serius ke macam mana? Ara lepas sebab Ara baru berlakon 2 kali dan Ara rasa benda tu seronok sebenarnya. Berlakon adalah something yang Ara rasa macam seronok juga. Tapi kita tengok on kita punya offer dan watak yang kita dapat. Kalau watak tu Ara rasa kena dengan Ara akan ambil. Kalau watak tu rasa tak kena, mungkin Ara akan tolak lah. Tapi memang Ara tengah belajar untuk jadi pelakon yang lagi better daripada sebelum ni. Ada plan nak berlakon, nak belajar berlakon mana-mana actress terkenal ke? Ada plan. Apa sebenarnya plan Ara sebenarnya? Ada plan untuk belajar berlakon, masuk kelas lakonan, tapi Ara tak ada lagi. Maksudnya Ara tak ada nak belajar kat sini ke? Kat sini ke Ara belum ada lagi plan untuk pergi kat mana. So Ara rasa sekarang memang Ara berlaku pun ikut offer yang diorang bagi. Kalau watak tu memang kena dengan Ara, which is watak Ara yang sekarang, Ara akan ambil. Kalau watak yang more tu macam nak kena romantik, nak kena apa tu semua, Ara kena fikirkan dulu sebenarnya. Sebab Ara bila dah masuk romantik punya story, Ara dah macam tak boleh ni sebab Ara bukan orang yang romantik. That's why. Okay. Romantik. Ada romantik ke tak? Tak bang. Tak okey. Okey. Question ataupun dari siapa lagi? Tanya Akmal, question harian ke lagi? Okey, last abang. Abang Jul, last Boleh eh? Okey. Silakan. Okey, Lil J. Tadi Lil J cakap ada, yelah, you punya level depression tu agak tinggi apa semua kan. Mungkin ada seek for
proper punya ni tak? Doktor ke atau pakar ke ada tak? Ada. I went for I met a psychiatrist once lah, which I rasa it was like 2-3 months back bila dia tak not that bad yet. But I feel like it also helped me lah in a way to, you know, get motivated and stuff like that. I did seek for professional help also. Okay, thank you. Thank you. Thank you, Zach. Wah, nama dia baru Zach eh. Dia ada motor brum-brum. I nak naik dengan dia. Naik motor. Okay, any question from Buzzing Malaysia ke daripada Akiki, silakan. Lil J, boleh tak share your full name? My full name is RVIJAY space RAJ. Vijay Raj. Oh, Vijay Raj. All right. Yeah. And you are from? I'm from Subang Jaya. Malaysia. Subang people. Oh, adik. Lil J, are you first time working with Malik as well? Yes. And what advice did you ask with Malik? I asked him when is he making a comeback lah, and when is he gonna drop his own song soon. And actually, I asked him a lot of things. I asked him, you know, how to, you know, in the music industry, how to be patient, bersabar, and how to learn how to rap better and write better and all that. And we had a very macam masa yang sikit pun, I think I learned a lot from Malik lah. He taught me how to write better and everything. Thank you. Welcome. Ada sesiapa? Dragon, anything soalan? Lil J, sorry, you memang kenal Malik ke macam mana? Not really. I first time I'm a fan of Malik since I was young. And but first time I actually got in contact dengan Malik was dulu bila I buat perform to AJL. Time tu he wrote a letter and he took a picture and he send it to one of his Sigma, which is his boy, send it to me lah. Yeah, that, other than that, I think after that, this is the first time I'm meeting Malik in person. Okay, siapa? Enjoy soalan. Silakan, Dik. Silakan. Apa perancangan Rocket Fuel since dah boleh merentas ni dari segi promotion mungkin? Okay, itu kita lepas kepada our boy, Mr. GP. Silakan. Malam Mr. GP. Mr. GP. Okay. Mungkin di tengah ni. Okay, untuk... Okay, sebenarnya kita orang kalau segi promotion, kita orang dah standby. Macam kita dengan team Rocket Fuel, memang dah plan. Tapi we target plan bukan nak buat sekarang. Kita target untuk promotion tu, we target untuk buat mungkin bulan 12. Biar settlekan everything bulan 12. Memang dah ada dalam marketing plan. Betul tu. So, untuk sekarang pun, Alhamdulillah, kita pun dah dapat banyak feedback macam minta request Ara, DJ lagu. Tosong cakap you all, masa kita dapat lagu ni, selalunya kita hantar lagu kat radio ke apa, ambil masa tau. Tapi sebutkan Malik, lagu ni lagu Malik memang jenis yang wow, jenis yang pum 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 macam jalan tu cantik. Sebab betul selepas Malik buat The Last dengan Dayang kan, lagu Malik ini mula-mula dengan Najwa, I remember, and then Dayang, and it is Ara. So lagu ni nampaknya Alhamdulillah, I terusang cakap lagu ni move on. Contoh sampai, contoh example, I tak cakap kat Malaysia, I cakap pasal Singapura. Saya so, hantar lagu tu and then from this is from Ria kan. Kerana Ria kan susah sikit lagu kita nak main kat Singapura. It's more target for Indonesia from Singapore kan. Dapat lagu ni terus abang je can lock Ara and Lilija for interview for Ria Radio Ria. Memang cakap okay, semua jalan cantik lah. Sebab dari segi promotion memang jalan cantik. Cuma saya tak, kita orang dengan Ara dan Lilija memang tak sabar nak keluar
daripada KL untuk buat promotion. Ya lah, promotion. Memang itu yang kita tunggu-tunggu. Tapi pihak Rocket Fuel kata kita tunggu nanti bulan 12. Sebab sekarang ni pun banyak orang nak lari balik cuti kan, nak pergi Kelantan kan. So tak nak benda tu, kita relax nanti bulan 12. So far itu plan kita orang. Tapi sebenarnya saya tengah tunggu sebenarnya yang the right person to talk benda ni pasal Malik ni adalah Mr. Feroz, sebab dia yang our boss yang buat benda ni kan, dia mula tau, dia yang tahu jumpa apa dia deal. So because my boss dalam meeting, so and then nak kalau nak tanya segi promotion, mungkin GP pun I think dalam meeting. Okay, ada apa soalan lagi dengan dua orang mereka? Nanti tanya I, nanti I popular je. So Ara, community rap orang kata kira boleh memberangsangkan juga. Do you think this is a good opportunity? Soalan cliche, of course it's a good opportunity kan, but from your point, mana nak tarik new market? Okay, untuk Ara dia sangat ialah big opportunity untuk kita. Satu pun lagu Malik, satu lagu rap yang memang di mana rapper sendiri ada peminat dia yang tersendiri. Ballad ada peminat dia yang tersendiri. So Ara rasa bila Ara dah pergi ballad, nak masuk ke bidang rap, dia akan jadi satu macam kita membesarkan lagi kita punya bidang dan kita punya pengaruh kat situ. So mungkin kita boleh tambah lagi peminat dengan lagu-lagu rap kita, kita boleh tambahkan peminat dengan lagu-lagu belet. So Ara rasa benda ni bagus untuk diri Ara sendiri untuk membesarkan nama Ara ke tahap yang lagi tinggi. Tak dengar. Hello? Alright. Dengar Abang Jo. Okay, dengar. Okay. I complete dah. Okay. Any question yang lain sebelum kita wrap? Anything? Mr. Dragon, you got any question? Of course, you banyak benda kalau otak you diam je. Dragon kurang sehat hari ni. Sorry. Get soon, Jo. Any question? Sorry to hear that. Yeah. Apa dia? Tak dengar? Huh? Any question yang lain? Soalan-soalannya? Tak ada. Okay. Kalau tak ada, kita setakat sini sajalah. Okay. Alright. So, Lee Jay and Ara nak say thank you for the media ke apa, silakan sebab mereka support. Yeah, thank you so much everybody for being here and supporting. Thank you so much. Okay. Alright, thank you so much to everyone sebab daripada lagu Ara yang first sampai lah sekarang korang ada bersama Ara. Thank you so much and kita doa bersama supaya lagu ni jalan yang lancar. Amin. Thank you everyone. Alright, so okay for Ara, everything for the media, thank you so much for interview. So Abang Jo dah hantar dah all the story dekat WhatsApp you all semua, Jo boleh check everything. So terima kasih banyak-banyak ada media support kita orang. Okay, dah confirm Rocket Fuel, thank you so much. So apa-apa nanti kita catch up lagi, kita akan buat satu press conference soon. We're talking there, Alif from manager from Rocket Fuel, iaitu jaga Hill. Okay, kita akan soon akan buat PC. Tunggu dia punya jawapan dia orang lagi. Nanti kita akan buat press conference bersama Hill pula lagu baru dia. Apa lagu dia? Ketopang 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 Kelenteng whatever lah. Tak apa kan. Alif, anything to say for Hill coming soon? Alif, any set for media, for pihak akhir, Kamisun apa benda? Oh, Kamisun kita akan release kelentong tajuk dia. So, kenalah dengan situasi sekarang yang dah boleh rentas negeri. Lagu dah ada dekat radio, boleh request. Cuma official date release MV 22 hari bulan ni dengan digital streaming. Okay, thank you Alif. See, lagu dia kelentang-kelentung. Mak pun nak buat kat single lah kalau baru. Kalau dia keluar kelentang-kelentung, I nak buat lagu cerita broom-broom. Model I, Afiq daripada Harian Metro. So you Zed, I jadi Azura. Okay, version baru. Okay, broom-broom.
Alright, so Brum-brum Nabila Razali bang. Ah, huh? Oh tak apa. Ini I featuring dengan Ali Harimetro, meletup punya. Sorry, okay, sorry. Kan. Kamu cakap Alif, cakap sekali nama single baru kita Brum-brum kan? Okay, so kita thank you. Jadi sebenarnya kita nak interview Encik Fairoz pasal lagu ni, tapi Encik Fairoz tak masuk lagi pasal dia Omi dah tanya macam mana dapat lagu ni kan. So our boss tak masuk lagi. So tak apa. Dia pun dalam meeting sekarang ni, everything. So okay, guys, thank you so much everything. Okay, thank you everything semua. Terima kasih banyak. Thank you. Ara thank dengan you, okay, Ara dengan Lijie stay dulu. Alright. Thank you semua. Thank you. Kan? Kan? Okay.